Tomat, Tomat menang kerana Tomat adalah pemimpin yang adil selama jadi menteri besar kepada semua kaum. Melayu dia tolong, Cina dia tolong, India dia tolong, semua sayangnya. Betul? Apa tak buat, tuan-tuan? Daripada apa sekolah jenis kebangsaan Tamil Ladang Saga di hujung ini sini sampai sekolah kebangsaan Tamil Ladang Bertam di hujung sana, sekarang ini sekolah jenis kebangsaan Tamil Bandar Baru Senayan, semua buat kuil, sekolah Cina, Ladang Shanghai, Grand, Tanah, semua. Siapa selesai? Seram? Tomat? Siapa buat? Siapa yang selesai semua masalah ini? Rantau ini Tomat, Tomat rantau. Kalau tak pastikan Tomat menang, saya tak tahu. 13 hari bulan sama-sama kita pastikan Tomat menang. Boleh? Apa lagi kita nak, tuan-tuan? Ha? Kita tengok perancangan Tomat untuk Negeri Sembilan. Bukan sikit saja. Tadi saya sebut local, local success, kejayaan tempatan yang dapat dibuat oleh Tomat di rantau. Kawasan perumahan, sekolah, ladang, tanah, masalah tanah, penempatan semula sekolah, kuil, masjid. Ini semua kejayaan-kejayaan lokal, kejayaan-kejayaan tempatan di rantau. Tetapi Tomat bukan hanya jago di rantau saja. Beliau adalah jago waktu Menteri Besar nak tengok Negeri Sembilan ni jadi antara negeri yang termaju di Malaysia. Sebab dia kata tak cukup untuk saya bangunkan rantau saja. Tak cukup untuk saya bina kuil, masjid, rumah di rantau saja. Kerana kalau kita nak bangunkan negeri, mesti ada peluang pekerjaan. Mesti menjadi sebuah lembah ilmu di Negeri Sembilan. Mesti jadi satu tempat di mana pelabur datang, boleh bina rumah-rumah mampu milik yang berkualiti tinggi. Boleh bina kawasan-kawasan riadah supaya kualiti hidup rakyat Negeri Sembilan naik. Sebab itu tuan-tuan, kita mempunyai satu visi yang besar. MVV, Malaysian Vision Valley. Tidak ada negeri lain yang mempunyai satu visi yang datang daripada negeri. Saya dah lama terlibat dalam kerajaan Malaysia, tuan-tuan, sebagai pegawai sampailah jadi menteri. Kalau kita tengok negeri lain, Johor, Iskandar, Koridor, ataupun Koridor Pantai Timur, Koridor Utara dan sebagainya, itu semua visi yang datang daripada kerajaan pusat. Waktu itu Pak Lah punya visi, dia nak buat koridor. Tapi idea itu datang daripada kerajaan pusat. Satu-satunya idea visi besar yang datang daripada negeri, yang datang daripada seorang menteri besar, satu-satunya adalah Malaysian Vision Valley yang datang daripada Tomat untuk Negeri Sembilan, tuan-tuan. Itu kenyataannya. Lain semua federal government fikir macam mana nak bangunkan kawasan ini. Malaysian Vision Valley dia sendiri yang fikir. Ya, dia sendiri yang fikir. Dan kerajaan pusat pula yang ambil Malaysian Vision Valley sebagai wawasan untuk peringkat kebangsaan. Ini satu visi yang besar, tuan-tuan. Nak jadikan Malaysia Negeri Sembilan sebagai pusat Greater Klang Valley, sebagai satu kawasan yang sebahagian daripada Lembah Kelang, untuk menjadi kawasan yang pembangunan pesat yang juga akan membawa banyak faedah dan keuntungan kepada kawasan rantau Sendayan. Limpahan akan dirasai sampailah ke Saga ini. Ya, sebab itu tuan-tuan, kita bila kita undi, kita pangkah. Bila kita pangkah Tomat, kita kena ingat, oh, inilah Vision Valley. Ini adalah pemimpin yang ada wawasan yang sangat besar. Pangkah Barisan Nasional fikir Vision Valley. Pangkah Barisan Nasional fikir Negeri Sembilan perancangan untuk menjadi negeri maju. Satu ketika waktu Barisan Nasional memerintah, Pangkah Pakatan Harapan, bayangkan kereta terbang yang takkan jadi, tuan-tuan. Ya? Sebab itu, tuan-tuan, kita mendakap reality. It's reality. Ini fakta. Saya tak cakap benda yang bohong, tuan-tuan. Malam ini saya tak cakap retorik. Semua yang saya cakap adalah fakta. Kita buat perancangan yang terbaik. Hari ini, where is the plan? Mana perancangan? Dulu cakaplah apa kita nak cakap pasal barisan.